kita akan fokus analisis bagi sistem untuk second order system. Okay. Kita fokus kepada keadaan di mana zeta berada di antara 0 dengan 1. Jadi kita kena faham dahulu bagaimana atribut ataupun karakteristik bila zeta berubah daripada 0 sehinggalah lebih besar daripada 1. Gambar rajah ini ditunjukkan secara generik lah, secara umum. Zeta daripada 0.1 sehinggalah zeta sama dengan 1. So bila zeta lebih kecil daripada 1, kita akan dapati oscillation ataupun ada getaran, ada oscillation sinusoid. So sinusoid ni semakin dekat bila zeta menghampiri 0, dan sinusoid ni semakin landai bila zeta menghampiri 1. Kemudian kita dapati pada gambar rajah sebelum ni, zeta lebih besar daripada 1, kita akan dapati ianya sama dengan keadaan yang dipanggil sebagai exponential decay. Exponential decay. So untuk kes di mana respon berada dalam kategori underdamped, kita boleh dapatkan perkaitan. Kita boleh dapatkan perkaitan di antara gambar rajah yang ditunjukkan di sini, ataupun lebih jelas lagi kita akan gunakan gambar rajah yang ini. Okay. So perkaitan di antara ilustrasi respon ini, okay, dia punya gambar rajah ini dengan equation ataupun perkaitan di antara zeta secara direct dan juga indirect menggunakan istilah-istilah yang akan diperkenalkan. So istilah ini yang pertama dinamakan sebagai overshoot. So overshoot ini biasanya kita pertimbangkan yang pertama. Ada overshoot, ada beberapa overshoot. So overshoot yang pertama sangat penting bagi kita sebab overshoot ini akan memberikan impak kepada kelajuan satu-satu sistem. Sejauh mana dia boleh berinteraksi dengan input supaya output yang diberikan memenuhi keperluan ataupun spesifikasi yang kita telah tetapkan. Sekiranya tidak dapat menepati spesifikasi kita, apakah nilai zeta yang sesuai? So bila kita kata nilai zeta yang sesuai, di sini apa yang dimaksudkan adalah kita akan ubah nilai zeta itu secara menggunakan controller, sistem kawalan. Begitu juga dengan nilai natural frequency. Kita boleh ubah nilai natural frequency dan zeta ini secara mengaplikasi controller. Kita masukkan controller. So kita ada sistem, kita ada plan, dan plan ini memberikan karakteristik tertentu. Contohnya seperti ini. Okay? Ini adalah respon bagi satu sistem. Bila kita boleh rungkaikan ataupun kita boleh kaitkan respon ini menggunakan matematik, kita boleh memudahkan analisa untuk mendapatkan controller yang sesuai dan juga apakah nilai dalam controller tersebut supaya menepati kita punya spesifikasi dalam memenuhi kriteria satu-satu respon. Okay, so yang pertama tadi ada overshoot, kemudian ada peak time, settling time, dan di sini mungkin ada rise time, TR. Okay,
TP adalah peak time. So peak time adalah masa yang diambil untuk satu-satu respon mencapai overshoot yang pertama. Okay. So kalau peak time yang pertama, of course overshoot yang pertama. Peak time yang kedua, overshoot yang kedua, dan seterusnya. Settling time pula adalah masa yang diambil oleh satu-satu output. Respon ni output ya. So respon yang diambil ataupun output, masa yang diambil oleh satu output untuk mencapai percentage target yang menepati di antara 95% ke 100%. So kalau dia berada di dalam range 95% sehingga 100, bermakna dia telah mencapai keadaan ataupun telah mencapai region yang dikatakan sebagai steady state. So selepas daripada settling time ini, region yang ini dikenali sebagai steady state region. Sebelumnya dikenali sebagai transient region. Okay? Kemudian untuk menilai apakah output yang kita capai, apakah output yang kita telah dapat bersamaan atau tidak dengan target yang kita telah tetapkan, kita boleh gunakan satu lagi istilah ataupun satu lagi relation, iaitu dinamakan sebagai steady state error, yang kita akan bincang dengan lanjut pada section yang akan datang. Okay, so yang ini adalah perubahan ataupun perbezaan di antara target kita dan juga output yang sebenar. Okay, ESS. Okay, kemudian rise time ini adalah satu region di mana kita boleh kaitkan dengan kelajuan satu-satu sistem untuk dia dapatkan output attribute daripada kosong sehinggalah 70% ataupun 95%, bergantung kepada kriteria yang kita boleh tetapkan. Kalau tengok kepada definisi ini, kita boleh katakan di sini rise time sama ada 10% ke 90% ataupun 5% kepada 90%. Ini bergantung kepada kriteria yang kita kehendaki. Okay. Mungkin kita boleh tetapkan kes pertama, kes kedua ataupun kes ketiga. Okay. Yang settling time pula di sini ada yang menggunakan 98%, ada yang menggunakan 95%, bergantung kepada accuracy ataupun ketepatan satu-satu sistem yang dia boleh capai, ataupun adakah kita memerlukan accuracy yang tinggi, kejituan tinggi ataupun tidak. Kalau kita memerlukan kejituan tinggi, ini bermakna kita perlu menetapkan kriteria kepada settling time lebih dekat kepada target yang kita perlukan.